Suhu tu PM eh, Igu. Okay, suhu ni PM. Lepas tu? Pertumbuhan bakteria tu PB. PB. Lagi? CV ke mana CV? CV? Bacillus. Okay, ini jenis bakteria betul? Sibura jenis bakteria. Okay, kita tengok suhunya ada 3, PM1, PM2, PM2 dan PM3. Okay, kat sini pun kita akan dapat CV. Betul? Betul. CV, kita kena tukar ni jadi apa? Tukar jadi apa? 5 cm ni apa? cm padu ni apa? Tadi bakteria Septilus jadi jenis bakteria. Ini 5 cm jadi apa? Jenis padu ke? Ha, isi padu lah. Bukan jenis bakteria. Oh. Isi padu bakteria. Bubur bakteria. Isi padu. Masuk ke tak tu? Tahu lah tu. Boleh masuk ke tidak? Aku keluar perkataan tu. View. Kenapa? Tak boleh juga. Kat mana tak tahulah. Oh, ni dia. Okay, admit. Okay, dah. Nanya pula ni. Ha. Okay. Selepas 2 hari. 2 hari maknanya? 2 hari. Dua. Kalau dua, apa? Dua hari maksudnya apa? Dia punya ni. Dua. Kalau nombor maknanya apa kalau nombor? Ya Allah, tak masuk. Dua maksudnya? Nombor. Bilangan ni. Ya, jadi dia CV jugalah, ya Allah. Pergi bantu je. Supra. Okay. Sekarang kita dah tahu PM, kita tahu PB. Kan? Betul? Betul. Okay. Ada lagi. Tengok. Kena sharp tau. Kena masuk sebelum. Mana ni? Ada lagi. Tak keluar pun. Okay dah. Okay, kita dah tahu PM. PM adalah suhu. Bagaimana cara mengawal PM? Mengawal PM. Kadang-kadang PM ni dipanggil apa? Faktor yang? Diubah. Faktor diubah. Faktor dikaji. Yeah. Jadi bagaimana cara mengawal faktor dia? Sekejap. Ha. Tengok balik notanya. Cara mengawal PM. Cakap lah. Cakap je cepat. Nanti kan lambat. Tak dapat banyak. Cepatlah jawab. Cakap je. Awal lah. Yang tahu cakap. Yang tahu cakap. Cikgu tak jumpa jap. Bukunya mana? Ada ni cikgu, tak jumpa sekejap cikgu. Menggunakan 3 berbeza. Cikgu. Ya, cakap. Menggunakan 3 jenis suhu yang berbeza cikgu.
Menggunakan tiga suhu yang berbeza. Betul. Dengan sepatutnya menggunakan tiga jenis suhu. Tiga suhu yang berbeza iaitu dah kuat. Iaitu tengok kat soalan. Apa dia? Berapa suhunya? 5 darjah Celsius. 37 darjah Celsius dan 70 darjah Celsius. Okey. Kemudian kita dah tahu PM, kita tengok pula PB. PB, selain PB kita panggil apa? Faktor? Faktor yang dikawal. Ha? Faktor yang? Tadi faktor yang dikaji, diubah. PB ni. Okey, apa tadi PB kita? Tipenya PB kita apa? Pertumbuhan bakteria. Pertumbuhan bakteria. Bakteria. Atau tengok pada soalan. Jom eh. Sebab tu kan kita kena masuk awal tu. Okey. Ataupun cuba tengok. Tengok kat kotak ni. Jadual. Bila kita tengok jadual, apa kita buat pada jadual ni? Labelkan dia ke cikgu? Label? Labelkan apa? Macam mana? Labelkan macam mana? Sekejap. Petak pertama ni test tube ni, tabung uji ni tak boleh, jadi kita buang terus. Jadi petak pertama selepas tu kita panggil apa? Dia label sebagai apa? PM. PM. Petak kedua? PB. PB. Kalau Cik Rafiza dia daripada belakang. Dia tulis PB, PM. Jadi tepat, dia tak pangkar pun yang depan. Dia kira di apa, dia tulis dari belakang iaitu PB, lepas tu baru PM. PM. Okey, kalau orang Cik Rafizah lah, TSA ikut siapa-siapa boleh. Okey, kemudian PM, PB yang kat sini digunakan untuk apa? PB jadual, kita panggil PB jadual, digunakan untuk apa? Hipotesis. Hipotesis. Lagi? Inference. Itulah. Pemerhatian cikgu. Pemerhatian lagi? DSO. DSO. Jadi yang PB jadual adalah untuk inference. Nanti kita boleh screenshot ke atau share benda ni eh. Okey, kemudian sekarang ni, okey, sekarang kita dah dapat dah tadi PB kita apa tadi? Pertumbuhan bakteria atau keadaan apa? Keadaan bubur nutrien. Jadi ada dua. Keadaan bubur nutrien. Okey, cara mengawal. Alamak. Cara mengawal PB. Atau faktor yang diukur ni kan. Faktor yang diukur kan. Atau dilihat. Okey. Kenapa dia? Awak buat apa? Awak buat apa? Mengukur. Merekodkan. Cikgu menggunakan tiga bakteria yang berbeza boleh cikgu? Cuma tengok PB kita. Tengok PB kita. PB? Ni PB. Jawapan kan PB. Ha. PB. Sekarang tengok PB. Merekodkan cikgu? Merekod. Sebelum rekod buat apa? Rekod tu tulis kan? Merekod, tengok apa? Ni mengukur, bukan. Apa keadaan bubur nutrien ni? Keruh, sedikit keruh, apa sampai awak nampak dia keruh? Mengkaji.
Melihat. Oh, melihat. Keropok Moni. Melihat dan apa? Merekod. Dan, melihat merekod lah kan? Hmm. Ataupun memerhati kat sini. Memerhati. Memerhati apa? Memerhati keadaan pertumbuhan bakteria. Assalamualaikum. Memerhati keadaan. Keadaan bubur nutrien. Nutrien. Memerhati dan merekodkan keadaan bubur nutrien. Cikgu kenapa panggil bubur itu? Sebab dia pakai bubur, dia cecair. Kalau pakai tu agar. Kalau yang kita pakai agar ni kita pakai cair, bubur. Kalau agar pakai yang piring petri, nanti kita tengok piring petri. Dia agar, dia beku, yang ni dia cair. Okey. Pada kosong dia akan sedikit keruh. Kalau 37 dia keruh. Kalau 70 sedikit keruh. Okey. Sekejap. Kita tengok dulu CV. Jenis bakteria. Okay. Tak, ni ada kalau dipanggil faktor, kadang-kadang dipanggil faktor kan? Hmm. Faktor apa? Yang di? Tetapkan. Ditetapkan. Okey, jadi cara mengawal? Sekejap. Cara mengawal? Menggunakan okay. Apa eh? Apa awak pilih apa tadi? Menggunakan apa CV awak? Banyak ni CV ni. Tengok CV awak. Banyak kan CV-nya? Ada berapa CV? Ada dua. Ada dua ke? Ada empat CV. Betul? Betul ego. Betul. Pilih satu. Ambil jenis asid ego. Ya? Ambil jenis asid. Asid? Ada asid ke? CV tu? Tak ada. Bukan. Menggunakan apa cepat? Pilih satu. Menggunakan asid padu. Cikgu. Menggunakan sukatan suhu yang sama betul air kau? Tak boleh. Mana boleh salah, tu. Salah ni. CV. Tengok ambil CV awak satu. Pilih satu. Isi padu ke cikgu? Pilih satu. Mana tadi budak ni nak masuk ni? Pilih satu. Siapalah kartun-kartun tu. Okey cepat. Pilih satu. Pilih satu CV awak. Cepat. Isi padu cikgu. Okay, isi padu apa? Cecair. Baca betul-betul. Isi padu apa? Isi padu bubur nutrien. Okey, bubur nutrien. Yang sama? Sama. Iaitu berapa? 5 cm padu. Kalau awak ambil kutu bakteria menggunakan isi padu kutu bakteria yang sama iaitu 1 cm padu. Menggunakan bilangan hari yang sama iaitu 2 hari. Menggunakan jenis bakteria yang sama iaitu bakteria Bacillus subtilis. Sama je cara ni. Mana-mana awak nak empat-empat tu? Ada empat kan? Guna empat-empat. Okey dah habis. Ada soalan tentang ni? Pun boleh ubah? Cara mengawal pun boleh ubah? Tak ada go. Tak ada. Pun boleh ubah dimanipulasikan. Okey apa tadi? Suhu. Kita dah cikgu. Ya. Suhu. Ha? Suhu. Okey, betul. Jadi suhu. Kita tulis suhu pun boleh. Suhu kat sini. Allah. Boleh suhu. Home. Nama ni nanas. Okey. Pakai ni lah. Dah. Okey, suhu. Boleh ubah bergerak balas. Pertumbuhan bakteria. Ada dua jawapan tadi. Satu lagi. Apa tadi namanya nutrien? Apatah? Bubur nutrien ya cikgu. Tengok. Alamak, line slow pula cikgu. Keadaan bubur nutrien. Ya, keadaan bubur nutrien. Boleh dua. Ini soalan ni tak payah baca buku pun dapat jawab.
Kena tahu teknik je. Okay, next. Apakah inferen berdasarkan pemerhatian pada soalan satu? Okay, kita tengok pemerhatian kita. Okay, tengok pemerhatian. Suhu 50 sedikit keruh kerana suhu 37 keruh kerana suhu 70 sedikit keruh. Kerana tu inferen lah kan? Ya. Yeah. Inferen kerana. Jadi kita baca dia pemerhatian lah. Ni pemerhatian betul? Ni pemerhatian ni. Baca. Ini dulu. Okay. Cuba tengok dalam bilik aku. Ada tak yang warna tu? Warna merah. Okay, dah. Dah. Kita nak inferen mesti tengok pada ni, TB. TB tajuk. TB tajuknya pertumbuhan bakteria. Okey. Kita tengok situ. 5 sedikit keruh. Banyak ke sikit pertumbuhan bakteria? Sedikit keruh. Banyak ke sikit pertumbuhan bakteria? Sikit go. Sikit. Jadi pada suhu 5 darjah Celsius keadaan bubur nutrien sedikit keruh kerana suhu 5% ni apa? Menggalakkan pertumbuhan bakteria ke kurang menggalakkan pertumbuhan bakteria? Menggalakkan ke kurang menggalakkan? Berbanding 37. Cepat. Apa cikgu soalannya? Ni. Kenapa sikit keruh? Kenapa banyak keruh? Banyak tak pertumbuhan bakteria kalau keruh? Banyak. Ha? Kalau keruh banyak. Jadi sini pertumbuhan bakteria banyaklah kan? Betul. Yang keruh ni. Banyak. Sini pertumbuhan bakteria? Sedikit. Pertumbuhan bakteria sikit juga kan? Betul? Betul. Jadi suhu macam ni suhu kerana suhu 70 merencat. Suhu 70 darjah Celsius merencat. Gambar. Merencat. Rencat tahu tak? Tak. Alang. Merencat pertumbuhan. Kalau 37? Bakteria tinggi ni. Kerana suhu 37 ha? Merencat pertumbuhan. Merencat tu menghalang. Kerana? Lawan untuk merencat apa? Menghalang tu merencat kan? Betul? Lawan untuk menghalang? Menggalakkan. Jadi suhu 37 darjah Celsius menggalakkan. Cikgu percepatkan tak boleh cikgu? Boleh. Pertumbuhan bakteria. Menggalakkanlah sebenarnya. Ataupun kita boleh buat ni. Suhu 37 darjah Celsius adalah suhu optimum bagi pertumbuhan bakteria. Kena ingat ni siapa habis peksa SPM. InsyaAllah. Okay, there go. Suhu 5 dari Celsius merencat. Suhu rendah merencat ni samalah. Suhu tinggi, sangat tinggi dengan sangat rendah merencat pertumbuhan bakteria. Sini kat sini. Suhu rendah atau suhu rendah merencat pertumbuhan bakteria.
Tapi kita kena, bila kita soalannya, cikgu ya sini. Bila soalan dia, dia tanya inference. Atasnya ada tanya pemerhatian tak? Ada tak soalan pemerhatian? Tak ada kan? Tak ada. Jadi kita kena tulis pemerhatian. Okey, ada banyak tu. Ada banyak kan? Benar lah ni. Ada banyak. Awak boleh pilih mana-mana. Jadi kita bacalah. Keadaan bubuh nukleon pada suhu 5 darjah Celsius sangat keruh, sedikit keruh kerana itu. Jadi jawapannya ada 3 lah kan. Kita nak satu je. Pada suhu 5 darjah Celsius, keadaan, baca sebaris je. Keadaan bubuh nukleon sedikit keruh, betul? Betul. Kerana, okey, kerana apa? Suhu 5 darjah Celsius atau suhu rendah merencat pertumbuhan bakteria. Bakteria. Okey. Siapa nak cuba yang apa tu inference yang kedua dan ketiga? Siapa nak cuba inference lain? Sabar cuba inferen lain. Sekejap. Ya. Yeah. Cikgu. Suhu pada 37 mempercepatkan tulis pertumbuhan. Tulis pemerhatian dulu. Bakteria boleh cikgu? Okey. Apa suhu pada 37? Apa? Baca tengok jadual. Okey dah. Cikgu saya try boleh cikgu? Try. Suhu pada 37 darjah Celsius, keadaan bubur nutrien menjadi keruh. Kerana pertumbuhan bakteria meningkat. Boleh juga, tapi apa lagi yang bagus? Cuba tengok. Ada kat situ tu, cikgu tulis. Merencat. Kerana 37 darjah Celsius menggalakkan pertumbuhan bakteria. Okey, lain selain daripada tu. Cikgu. Okey. Tak cuba boleh ke? Boleh, cepat. Keadaan bubur nutrien pada suhu 37 keruh kerana apa tu bakteria dapat bertumbuh kerana pertumbuhan cantik ke je apa ni tak apa cuba je minimum maksimum kat ni dah ada kat situ tinggal tulis je cikgu kalau guna minimum maksimum tak boleh cikgu eh nak buat minimum. Kau buat minimum mana ada? Mana ada perkataan minimum? Tak nampak ke apa cikgu tulis ni? Nampak. Cepat. Suhu optimum. Suhu optimum lah ni dah ada ni. Kerana tadi suhu 37 Celsius, keadaan bubur nutrien adalah sangat keruh kerana suhu 37 adalah suhu optimum bagi pertumbuhan bakteria. Dah ada dah. Aduh. Mata kat mana tu? Pada suhu apa tadi? 37 darjah Celsius, keadaan bubur nutrien keruh kerana suhu 37 darjah Celsius adalah optimum. Suhu optimum bagi pertumbuhan bakteria. Satu lagi nak warna apa? Biru. Okey, satu lagi pada suhu 70 darjah Celsius,
keadaan bubur nutrien sedikit keruh kerana suhu 70 darjah Celsius atau suhu tinggi merencat pertumbuhan bakteria. Tu dia. Okey, dah sekarang hipotesis. Guna perkataan apa? Jika maka. M maka PB. Okey, buat sekarang. Cikgu jap, nak tengok kotak okay. Tu cikgu jap. Tak mana nak letak jika? Dekat suhu PM, suhu. Dekat sini eh. Maka. Okey, dah buat. Buat, siapa nak buat ni? Eh? Cepat. Ada tiga. Boleh tak tulis lima tu? Kita baca jika suhu lima. Boleh tak? Tak boleh. Tak boleh. Kena tukar jadi apa? Meningkat ataupun. Apa? Lima ni meningkat ke? Tinggi ke rendah? Tinggi. Rendah. Ha. Ini. Tinggi. Dekat. Tinggi. Awal lah. Okay. Ya. Kalau 37 suhu. Normal. Sederhana. Optimum lah. Okay dah. Buat sekarang. Jika suhu. Terus guna rendah dengan tinggi tu. Jika suhu rendah. Maka keadaan bubur nutrien. Sedikit keruh. Okey. Lagi. Jawab. Jika suhu. Ulang slow. Okey, jika suhu. Optimum. Keadaan bubur nutrien menjadi keruh. Okey. Lagi satu. Jika suhu tinggi, maka keadaan bubur nutrien sedikit keruh. Ya, betul. Bagus. Bagus. Yang buatnya. Onis. Okey. Okey, jadi kita dah dapat dah hipotesis. Tadi jika kata. Ada tiga kita punya hipotesis. Betul. Jika suhu rendah, maka keadaan bubur nutrien sedikit keruh. Sedikit keruh. Jadi okey, kita boleh buat lagi. Lawan untuk suhu rendah adalah tinggi dekat tempat tinggi. Yang okey, jadi suhu rendah ni kita boleh taruh untuk tinggi. Kat sini pun sedikit keruh kan, sama kan? Ya. Yeah. Okey, jadi kita dah ada 1, 2, 3. Jika suhu optimum. Okey, jika suhu optimum, keadaan bubur nutrien adalah sedikit. Jika suhu optimum, maka keadaan bubur nutrien keruh. Ataupun dia boleh juga tulis macam ni. Suhu 37 darjah Celsius adalah optimum. Suhu optimum bagi pertumbuhan bakteria. Oh. Sebab kita tahu pertumbuhan bakteria adalah PB. PB. Oh, ni suhu PM. Sini kiri. Dia punya H ni optimum. Okay, kita tengok pula definasi secara operasi. Tengok
Dia tanya apa bakteria? Jadi tulis dekat terus. Bakteria ialah. Okey. Tengok dulu. Bakteria ni benda ke? Bukan. Benda. Benda. Benda cikgu. Kalau benda kita pakai apa? Bahan. Eh bukan. Ha? Eh betul eh? Betul eh bahan. Ataupun kita dah tahu dah bakteria ni adalah mikroorganisma kan? Ya. Yeah. Ha, jadi kalau kita tulis bahan macam tak best juga. Jadi kita gantikan dia dengan mikroorganisma. Okey, lepas tu perkataan berikutnya apa? Salin balik soalan ya, Igu. Soalan dah tanya bakteria. Bakteria ialah. Ha, okey. Ini tadi sepatutnya kita ada apa? Soalan ialah pilih bahan ke, proses ke, tindak balas ke, keadaan ke kan? Yang ditunjukkan. Ditunjukkan oleh apa? PB jadual. Okey. Kemudian tengok apa? Tengok eksperimen. Okey, cuba kita buat. Bakteria ialah bahan atau mikroorganisma yang ditunjukkan oleh apa? PB dia apa? Keadaan bubur nutrien. Keadaan bubur nutrien eh. Keadaan kita tulis kat sini. Keadaan bubur nutrien. Jadi keruh ke tak ada keruh? Keruh lah. Bawah ada bakteria betul? Betul. Keruh. Kena tambah keruh sebab bila keruh je bawah ada bakteria. Okey. Macam mana dia jadi keruh? Tengok eksperimen. Tengok eksperimen. Jadi keruh. Macam mana dia keruh? Kenapa dibiarkan selepas 2 hari? Ya, kerana bubur nutrien telah ditambahkan dengan bakteria dan dibiarkan selama 2 hari. Ha. Jadi cikgu atas lagi. Kenapa? Ni cikgu. Kenapa hilang pula? Okey, ada lambat sikit. Jadi keruh apabila bubur nutrien ditambah dengan bakteria. Tambah dengan kultur bakteria. Pertumbuhan bakteria dan apa dia tadi? Kultur bakteria dan dibiarkan selama dua hari. Dalam ni berapa orang? Okey, dah habis. Dah. Okey, dah habis satu. Kita tengok pula yang ini. Okey, kita tengok soalan dilakukan oleh sekumpulan murid untuk mengkaji. Ada kesan tak kat situ? Tak ada. Jadi kalau selepas mengkaji kau tak ada kesan? PB. PB. Okey. Mengkaji bulatkan terus dapat P. PB. Tahap pencemaran. 4 sampel PM air. PM ni apa? Nak tulis apa ni? 4 sampel air ke sampel jenis sampel air? Jenis. Air. Okey, kita tengok CV dia apa? CV dia. Yang sama. Yang sama. Semua ada. Teacher Gari ke cikgu? Teacher Gari mana boleh. Anak Radha soleh ingat tu. Berapa kau? Larutan apa? Larutan. Ya, ni sama kan? Betul, semua ada kan? Betul. Jadi, dia cecair kan? Ya. Cecair kita panggil, kita pakai isi.
padu. Isi padu. Padulah tambah isi padu. Ada lagi tak yang sama? Cuba tengok betul-betul. Ada ni pada gambar. Metal and blue? Eh, no. Yang sama. Apa yang tengok-tengok betul-betul? Cecair. Apa yang cecair tu? Tak faham. Cikgu air ke? Eh, air tak sama. Isi padu cikgu boleh ke? Isi padu. Ya, isi padu apa? Isi padu apa? Isi padu air. Isi padu air. Isi padu sampel air. Air. So, sampel air. Dia isi padu sampel air. Okay. Okay, pandai. Okay, cikgu tanya. PM dah tahu. Dah. Apa tu bagaimana cara mengawal PM? Cara mengawal PM. Cara mengawal PM. Dah tahu kan? Tadi dah buat kan? Menggunakan pita garis. Bukan. Gunakan jenis, bukan. Apa ni namanya ni? Larutan. Cuba dulu baca dia punya PM. PM kau apa? PM dia sampel air. Air. Menggunakan sampel air. Jenis sampel air. Menggunakan berlainan sampel. Tadi dah pandai dah yang atas. Menggunakan jenis air ego. Baca ayat betul-betul. Sekejap cikgu, sekejap. Menggunakan jenis air ke. Tengok menggunakan berapa, tiga jenis sampel air cikgu. Empat. Empat, ya Allah. Menggunakan Empat jenis sampel air apa? Air yang berbeza. Yang berbeza. Yang berbeza ya. Saya tak boleh tulis. Ya itu eh cikgu. Kau tulis lah yang berbeza. Yang berbeza. Iaitu. Tak boleh conteng lah. Buat kat kertas lain aku. Kertas? Tak tahu nak panggil apa. Buat kat ni cikgu. Dekat wood. Ni word ke? Ni kan word lah. Boleh ke? Apa yang boleh pun ni? Cikgu lah boleh tulis tak? Oh cikgu. Air yang berbeza iaitu air sungai, air pipe, air lombong dan air suling. Okey. Lombong lah. Lombong air suling. Okey. Dah. Nanti awak nak salin ni nak kan. Okay, cara mengawal PB pula. Kita tengok keputusan, okay. Ni cikgu, saya tahu. Bumal. Sekejap. Lepas tu salah. Okay, cuba. Cikgu, sekejap. Alah, tadi apa ni? Ni, label dulu ni. Ni apa ni? Tu PM cikgu, PM. Nazmi, cukup. Pika, iya ke Pika? Pika. Mana cikgu? Cikgu kenapa contek kat situ? Salah. Tak boleh nak contek sekejap. Dari macam mat tadi. Nazmi boleh takut. Juga. Tak boleh. Sekejap. Nak buat macam mana cuba ni? Cuba dekat tempat lain. Cuba kat tempat lain apa?
Amboi. Nurul siapa Nurul? Ya. Nurul nak ni lah. Sampai. Ya Allah. Tiba. Kata tu siapa kata? Nimai. Ni dah kenapa tak ada line pula ni. Aduh. Okay. Jadi kat sini PM eh. Kita tulis PM. Kemudian kat sini kita tulis PB. Eh, okay dah. PB apa namanya ni? PB apa namanya? PB jadual. Okay. Untuk apa PB jadual? Untuk pematian. Lagi? Inference. Inference? Eh, bukan cikgu. Anjay. DSO. DSO lagi? Kan DSO dengan... Hipotesis. Okay. Jadi kita tengok ni masa yang diambil. Jadi kita dah tahu dah PB dia adalah masa yang diambil untuk larutan metalina biru. Luntur. Jadi kat sini tadi cikgu tanya apa tadi? Cara mengawal PM. PM tadi. Jadi kita PB, nak PB. Cara mengawal PB macam mana nak tulis ya? Mengkaji cikgu. Melihat, mengukur, merekodkan. Semua kau jawab. Ya sembarang. Okay. Jadi dia punya cara mengawal PB ni? Jawab. Mana? Isi padu larutan. Okay, cara. Kenapa dia tak berubah pula dia punya tulisan ni? Cikgu mana pen warna-warni cikgu? Tak boleh nak ni dah tak boleh. Kadang-kadang panas. Panas dia punya screen katnya tak. Belikan baru dia ni. Allah. Cara mengawal PB. Okay, cara mengawal PB apa? Fred. Mengukur eh cikgu. Okay. Yelah kat situ. Masa. Jadi ukur dan rekodkan apa? Masa. Masa yang diambil untuk larutan metilina biru luntur. Metilina biru luntur. Luntur eh? Luntur. Dah tu je. Nah, itu dah untuk apa? PB. Untuk PB. Untuk PM tadi tu dah buat kan? Okey. Jadi kat sini cuba kita tengok. Ini adalah untuk kalau cepat luntur di sebenarnya ni BOD betul tak? Ini sebenarnya BO? BOD. BOD. Okay, sekejap eh. Dah boleh dong tulis. BOD tu apa eh? Tanya pula BOD. Padahal baru belajar. Yang tahun 5 tau ni. BOD tu. Barisan orang. Bukan. Ya weh, kau cakap bodoh kita je. Allah. Abi. Tengok ni. Oh ni apa? Okey. Oh lah. Paling senang oh. Ya Allah, apa cikgu? Tak tahu. Oh, si Jen. Ni, B ni. Bio. Bio. Bio chemical oxygen demand. Loh. Dah tak boleh conteng ni. Nak conteng tak boleh ha. Bio chemical oxygen demand. Okay, bio chemical oxygen demand. D ni demand, B ni bio chemical. Jadi bahasa Melayu baca dari belakang,
Demand ni keperluan. Keperluan oksigen biokimia. Dia nak conteng pun tak boleh. Awak tengok buku nota yang cikgu dah ajar tu. Boleh. Tak boleh juga nak conteng-conteng. Dia dah panas tak? Taklah panas sangat tapi tak boleh. Okey. Tak apa, jadi ni B ni biochemical eh. Cikgu pakai ni tak apa nak pandai. Pakai mouse ni. Ni demand. Okey, kalau BOD ni, BOD dia tinggi, maknanya tercemar tau. Tercemar. Cuba tengok nota kita, kita dah belajar ni. Kalau tercemar, oksigennya kurang. Bahak bakteria, B ni bakteria. Bakteria banyak. Bakteria banyak. Satu lagi bahan organik. B untuk bahan, O untuk organik. Satu lagi bahan organik banyak. Maksudnya ni macam kotoran, najis-najis banyak. Jadi kalau cepat ni, bila air ni, air sungai ni, masa dia cepat luntur, maknanya oksigen dia kurang tau. Kalau lambat luntur, mana oksigen dia? Banyak. Kurang. Dia banyak. Ni oksigen ku kurang. Jadi kita tahulah, bila kosong, bila cepat ni, ni masa ni cepat ni. Cepat. Bila cepat mana oksigennya kurang. Bila kurang dia tercemar, BOD dia tinggi. Dia tercemar. Okey, kita dah tulis dengan susah payahnya. Pun tak boleh nak gerak dah. Okey, dah siap. Nyatakan hipotesis. Okey, dah boleh buat hipotesis sekarang? Jika makan, Ego. Ya. Saya try, Ego, satu. Boleh. Jika jenis sampel air ialah air sulit, air sungai, maka masa yang diambil untuk larutan metilena biru luntur, nak guna apa, Ego? Masa pakai apa? Cepat. Meningkat kan? Cepat ke pendek? Oh, cepat. Cepat ke pendek ke? Kan? Okey, betul? Siapa nak cuba yang lain? Tak ada nak cuba, cepat. Saya nak cuba. Okey, baca terus. Bagus, Johari. Jika sampel air ialah air vibe, maka masa yang diambil untuk larutan metilena biru luntur ialah lambat. Lambat betul. Air luntur. Okey dah. Dah dapat. Itu betul lah tu. Jika maka kan. Taruh je jika kat sini. Tengah-tengah ni taruh maka. Baca lah. Okey. Kita tengok pula apa soalan berikutnya. Berdasarkan eksperimen ini, nyatakan hubungan antara tahap pencemaran air, kurungkan terus, tahap pencemaran air dengan masa yang diambil. Ambil. Okey. Baca. Tahap pencemaran air.
Cepat. Hubungan semakin-semakin kan? Cikgu saya nak try. Okay. Semakin meningkat tahap pencemaran air. Semakin meningkat masa yang diambil untuk larutan metilina biru luntur. Are you sure? Tengok. Kalau semakin cepat masa yang diambil. Semakin panjang masa. Jadi ya, semakin tinggi tahap pencemaran air, semakin cepat. Cepat masa yang diambil untuk larutan metilina biru. Okay, kita tengok pula definisi secara operasi bagi tahap pencemaran air. Tahap tau pencemaran air. Jadi nak pilih apa tu? Apa dia secara operasi tahap pencemaran air? Yang tulis apa mula sini? Tahap pencemaran air. Okay, tahap pencemaran air. Lepas tu, ialah. Ya, tahap pencemaran air ialah. Proses. Proses pertumbuhan. Pertumbuhan bakteria. Ialah keadaan. Keadaan ya cikgu. Okey, keadaan. Okey, cepat sambung. Allah. Salam. Tempoh raya ni, ibu ada kelas. Yes. Ada tempoh raya, ibu ada kelas. Tahap pencemaran air. Ialah keadaan. Apa? Selepas keadaan dah apa ayatnya? Baru je. Keadaan keadaan apa tadi? Keadaan air. Aduh, tadi. Tadi tengok hipotesis tadi yang ni bab ni tadi. Dia tanya tadi apa? Ini tahap pencemaran air. Ini apa ni? Ya Allah kau ni. Allahu Akbar. Tadi kan baru je ha ni. Bagi 4 sampel air cikgu. Dah pen tak boleh guna. Okey. Tadi bakteria ialah bahan. Sekarang kau punya tahap pencemaran ialah keadaan. Keadaan. Lepas tu nak tulis apa selepas keadaan? Yang ditunjukkan. Boleh. Okey. Oleh apa tadi? Masa? Masa apa? Masa apa tadi? Siapa siap Nurul ni? Masa yang diambil. Masa yang diambil. Bijaknya. Masa yang diambil. Untuk. Masa yang diambil. Kadang-kadang yang untuk bukan oleh masa yang diambil untuk untuk larutan metilina biru luntur. Bila? Apabila sampel air ditambah dengan apa dia? Disambah dengan sampel larutan air. Sampel air ditambah dengan larutan metilina biru. Kita kena tengok ni lah gambar ni. Nampak? Apabila larutan metilina biru dicampur kepada sampel air. Itu dia eh. Okay ni last. Ni ada pada buku surau apa. Ada buku teks, ada buku kita punya tu ada lah. Okay, mengkaji untuk mengkaji kesan. PM. PM ni apa? PM dia penisilin. Penisilin, okey kesan. Tapi dia tak habis ni tau. Nanti kalau awak jawab penisilin je salah.
ke atas. PB. PB. PM. PM ni tak habis. Awak kena baca sampai bawah baru dapat. Okay. Tiga cakra penicillin. Ni tiga cakra penicillin. PM1, PM2. Dengan kepekatan berlainan. Jadi PM ni apa? P1, P2, P3. PM kita apa tadi? Tak habis lagi. PM kita tadi apa kau tulis? Penicillin. Penicillin kan? Tapi tak habis lagi. Kepekatan penicillin. Ya, pandai. Bila berlainan bermakna ini adalah PM. Jadi kita lengkapkan PM kita adalah kepekatan. Ini kepekatan tambah penicillin. Ni penicillin. Jadi PM kita adalah kepekatan penicillin. Okey, macam mana kita nak mengawal pemboleh ubah PM, cara mengawal PM? Menggunakan cara mengawal PM ini boleh berlari siap. Okey, cara mengawal PM. Mengawal PM. Okey. Mana benar lagi hilang ni? Ya. Okey, cara mengawal piring tu. Okey, cara mengawal PM. Menggunakan. Okey, cepat. Menggunakan tiga jenis cakera penicillin. Tiga jenis cakera penicillin. Apa lagi? Yang berbeza. Iaitu P1, P2, P3. Berbeza apa tak ambil lagi? Berbeza. Kepekatan. Kepekatan. Iaitu P1, P2, P3. P2 dan P3. Okay, itu cara mengawal PM. Okay, kita tengok kat sini mana yang PM? Cakera. Dia. Cakera. Cakera, cikgu. Ya, yeah. Jadi ini adalah PM. Kat sini. Tapi PM ni tak lengkap kan sepatutnya? Kepekatan. Okay, kat sini apa? PB. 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 PB je. Luar. Memang kopi. Okay, dah. Baca lagi atas tu. Peti dieram dalam keadaan terlongkok pada suhu 37. Jadi ni apa ni? CV. CV pandai. Ini adalah C. V. CV. Dua hari. CV. CV juga. Okey. Satu kawasan jernih terbentuk. Jadi kawasan jernih apa? CV ke? Pep. Eh bukan. P. PM. PB. PB. Jadi ni tadi PM. Betul. Eh PM pula. CV. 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 Sekejap eh. Ni adalah CV. Dua hari CV. Ya Allah. Pasang jenis adalah? PB. Baik Nurul Aisyuada. Kenapa tu? Ah, tak ada apa-apa cikgu. Cikgu tak nak apa eh sebab cikgu dah tengok. Okey eh. Dah dapat? Okey, sekarang ni kita dah tahu PB. Jadi cara mengawal PB macam mana? Sekejap. Tunggu. Masara. Mana? Cara mengawal PB. Apa? Mengukur dan rekod. Rekod apa? Diameter kawasan. Diameter kawasan jenis. Nak, dengan apa? Dengan menggunakan
Nak ukur diameter berapa? Pembaris. Eh, bu. Pebijak. Bijak. Okay. Sekarang tengah pula. Cara PB pula. JCB, cara mengawal JCB. Kenapa dia? CV apa tadi cikgu? Okay. Dua hari sekejap. Melihat, eh betul tak? Memati, eh. Eh kau ni. Sekejap. CV tu dimalarkan jadi. Dimalarkan tu rujuk bahan kan cikgu kan? Tengoklah rujuk pada CV awak yang awak pilih. Dibiarkan. Menggunakan. Menggunakan piring petri. Piring petri. Hei, apa ni? Ya Allah. Tengoklah. Dah baca doa tadi. Banyak hantuk ni tu. Sudah habiskanlah ni satu je. Lepas tu dah. Tidur. Okay, menggunakan. Kau pilih apa tadi tu? Suhu eh. Jadi suhu yang sama. Berbeza. Hey. Oi. Salah kan? Malam. Sama iaitu 37. Ataupun menggunakan apa? Hari. Menggunakan hari yang bilangan sama. Hari yang sama. Hari bilangan masa hari ke? Hari yang sama. Iaitu dua hari. Dua hari. Ada lagi tak? Tak ada dah. Tak ada. Okey, menggunakan jenis antibiotik yang sama iaitu penicillin. Okey. Catik tak ni? Tengok je. Catik je go. Menggunakan jenis antibiotik yang sama. Iaitu penicillin. Penicillin. Okey, cuba kita buat ni dah tahu dah ni. Tak ada tak ya kita tulis lah. Dah tahu. Okey, cikgu dah nak. Cikgu nak cara mengawal dah siap buat hipotesis sikit. Mana? Ni lah. Buat hipotesis. Jika. Jika. Jika ke semakin cikgu? Entah suka tengok. Apa maksud kawasan je ni? Apa nak masuk ni? Apa maksud kawasan je ni? Apa maksud kawasan je ni? Iza baru nak masuk. Ya. Iza baru balik masjid eh? Ya cikgu baru balik. Tak ada je. Eh bawa balik yasinan semua. Masya Allah. Salim. Okey cepat hipotesis. Baru balik drag. Okey cepat hipotesis. Okey. Dia tengok kawasan jernih. Apa maksud kawasan jernih? Ni. Tak ada bateri lah. Nanti kita dah buat dah. Cuba tengok buku awak tu. Kan ada kawasan jernih. Cikgu ni pen tak boleh guna. Kalau guna pen ni. Ni kan kawasan jenis. Digit antar gambar. Ni kan nanti kawasan ni ada kawasan jenis. Mesti je apa maksud kawasan jenis. Ha, kita ukurlah kawasan jenis tu. Ha, ni kawasan jenis. Apa maksud kawasan jenis? Okey. Ni kawasan tak jernih ni. Ha, ni kawasan tak jernih ni. Yang bintik-bintik ni kawasan tak jernih. Asal dia memang semua bintik-bintik. Tapi bila kita dah pakai antibiotik ni P1, P2, P3 adalah kawasan jernih. Apa maksud yang bintik-bintik ni? Ada bakteria ke? Ya, ada bakteria. Habis kawasan jernih apa maksudnya? Tak ada bakteria. Ada bakteria. Kenapa tak ada bakteria?
Sebab ada, dia ada campuran apa tadi? Biotik. Eh, antibiotik buat apa? Antibiotik buat apa? Merencat. Mahal. Eh, bukan. Memproses. Merencat, membunuh bakteria. Betul? Ya. Betul. Sebab itulah dia bunuh. Eh. Okey, sekarang ni dah tahu dah apa maksud antibiotik. Tak boleh. Yes, kalau cikgu kan ada anti biwok besar. Betul? Betul. Kim buka kawasan jernih. Kill bakteria, kill ni. Bakti ni bakteria. Di kill. Terbunuh. Kawasan jernih maksudnya bakteria terbunuh. Okey, jadinya hipotesis kita apa? Jika kau memang cinta pada yo. Cikgu. Okey, cepat. Jika jenis buka mic, cikgu kalau budak MPB nak jam boleh? Boleh aje. Dia nak malam nak tutup lagi tadi tak nak masuk. Cikgu tak tahulah macam mana nak jawab. Okey, kau ni. Tak, lain sangat ni dia punya ni cara dia. Cikgu saya tengok dulu kawasan jenis. Mana kawasan paling luas? Oh, ni. Piring tiga. P1. Paling luas. Oh, paling luas. Paling besar lah. P2. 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 Kawasan jenis paling luas. Mana apa maksud bakteria paling luas tu? Kawasan jenis paling luas apa maksud? Banyak. Banyak apa? Antibiotik. Banyak antibiotik. Ataupun paling pekat. Betul? Betul. Jadi banyaklah bakteria terbunuh kan? Ya. Yeah. Jadi yang paling pekat mana ni? P2. P2 paling pekat. Sebab dia bunuh paling banyak bakteria. Paling cair? P1. P1. Awak dah hipotesis jika? Jika piring. Jika. Kau dah tahu tadi PM apa? Kepekatan. Kepekatan. Apa? Penicillin penicillin. Penicillin tu antibiotik lah. Penicillin. Tinggi ke rendah? Tinggi. Tinggi atau bertambah senang kan? Maka kawasan diameter kawasan jernih. Maka diameter kawasan jernih ni apa? Bertambah ke berkurang? Rendah. Berkurang. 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 Bertambah. Bertambah lagi ni. Apa? Bertambah. USNB. Bertambah. Aduh. Betul lah. Banyak antibiotik, dia bunuh banyak bakteria. Bila bunuh banyak bakteria, banyak. Besarlah diameter kawasan jenis. Jika kepekatan penicillin bertambah, maka diameter kawasan jenis juga bertambah. Faham tak? Apa maksud-maksud? Kawasan jenis adalah kawasan bakteria bunuh. Okey dah. Ni dah tinggal pula ni. Penicillin adalah sejenis antibiotik. Definasi sebagai antibiotik. So jawapannya antibiotik ialah? Bahan. Ialah bahan. Lepas tu? Bahan yang ditunjuk. Yang ditunjukkan. Oleh? Jadual. Apa dia? Diameter. Okay. Apa? Diameter kawasan jernih. Jadi diameter kawasan jernih. Kat mana diameter kawasan jernih? Dekat piring. Di atas piring petri. Dah makan. Di atas apa? Piring petri cikgu. Di atas apa?
cakra. Di atas apa? Sekeliling cakra ni kan? Ya. Yeah. Ha, tadi akhirnya tulis juga. Di sekeliling cakra penicillin. Di atas piring peti. Piring peti. Eh, tengok ni. Di atas. Agak-agak. Jadi antibiotik dia Iba Iman. Antibiotik ialah bahan yang ditunjuk oleh dermatitis kawasan jenis di sekeliling, betul tak? Di sekeliling apa tadi? Agak-agak, nutrien agak-agak. Di sekeliling apa tadi? Cepet penicillin, betul? Ya. Di atas agak. Permukaan agak-agak. Di atas agak nutrien. Okay. Sadaqallah. Sikit lagi lah. Sadaqallah lazim. Sikit lagi. Wow. Okay. So many. Influenza. Influenza ialah sejenis penyakit berjangkit yang disebabkan oleh virus. Virus. Influenza. Gejala jangkitan ini berserupa dengan gejala influenza lah. Seperti demam, batuk. Okay. Bolehkah antibiotik digunakan untuk merawat penyakit berjangkit ini? Boleh. Boleh. Kenapa? Dia membunuh bakteria. Ya? Itu dia bunuh bakteria. Kau tengok apa dia? Dia virus. Ada, boleh ke tidak? Tak boleh lah. Tak boleh lah. Okay. Ha, tak boleh. Kau pakai mumbus saja semua. Boleh. Dan nama dia apa tadi, antibiotik bunuh bakteria apa? Ha. Jadi tak boleh. Kenapa tak boleh? Sebab berarti antibiotik hanya boleh membunuh bakteria saja. Ha, tulis kerana antibiotik hanya untuk membunuh bakteria. Bakteria. Sadaqallahul alim. Virus kita pakai antivirus. Kita pakai antivirus. Okay, nanti ni awak boleh tengok dekat buku kita ni ada. Keluarkan ni yang hari tu tu. Kita dah kira-kira. Nilai-nilai makanan. Allah. Kita pandai kira ya. Nanti kita sambung. Bila tu kita nak sambung tu? Esok. Esok. Bila? Malam. Minggu depan. Petang. Minggu depan. Cikgu esok petang. Esok petang. Alamak. Petang ada apa yang yasinan tak? Oh tu. Tak boleh, macam tak boleh lah petang. Pagi. Pagi kau apa? Pagi penerisi pagi. 9 ada kuliah duha cikgu. Kul 6. Allah. Pukul 7. Sembang. Pukul 7 pun tak bangun lagi. Dah bangun. Sambung. Dah. Kalau nak pukul 7. Betul kan? Esok pukul 7. Kalau nak pukul 7. Okey. 7 pagi ya yo. Ya, 7 pagi. Pukul 9 tak boleh. Cuba lah. Awal sangat pukul 7. 8 lah, 8. 8 lah. 8 hingga 9 je. 9 tu cikgu, sepatutnya ke 9 tu dah gerak. 9 cikgu sibuk. 9 cikgu ada kuliah duha. Nak join cikgu? Kat masjid jamik, pergi sana. Masjid jamik kota tinggi. Jom. Okay, cepat. Pukul betul 7.30, 8.30. 1 jam kalau nak. Okay. Siap. 7.30, 8.30. Siapa yang ada masuk jalan. Boleh. Okey, 7.30, 8.30 eh. Kalau tak, 7. Siapa yang sanggup ke 7? Saya. Sembangkan. Ke 7 eh. Nak sepanjang awak. Ke 7. Siapa yang masuk ke 7 tu dapat banyak sikit. Siapa masuk ke 8 dapat sikit lah. Okey. Kita tutup doa. Ain salah tu kejutkan. A'udzubillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Jangan tidur lepas subuh.
Auzubillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya Allah, ya Tuhan kami, ingatkanlah apa yang telah kami pelajari pada hari ini, ya Allah. Amin. Dapatlah kami menggunakannya dalam kehidupan harian dan juga menjawab peperiksaan, ya Allah. Amin. Amin. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Wassallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Amin. Amin. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Asr. Innal insana lafi khusr. Illa alladhina amanu wa salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Terima kasih, Cikgu. Bye, Cikgu. Terima kasih. Bye, Cikgu. Bye. Terima kasih, Cikgu. Terima kasih, Cikgu.